Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, video ini mesti surat 60-61 dengan jawapan dia. Okey. 60 ni masih lagi kita bincang pasal adjektif. Okay, sebenarnya soalan dia. Kat sini kita boom. During the school holiday, cuti sekolah yang lepas, you spend a night at relative place. Awak telah tidur dan telah meluangkan satu malam di rumah relative saudara. It was an old bungalow. Ianya merupakan sebuah rumah yang usang. Bungalow ni usang. Rumah yang besar yang usang lah. Lama. Write a description of the bungalow and your stay there. Tuliskan tentang description bungalow tersebut, rumah bungalow ni, ceritakan sikit pasal rumah bungalow ni dan stay there. Awak macam mana perasaan awak duduk dekat sana? Okay, contoh kat sini yang dah dibagi dalam rumah ni, saya kita pakai. Rumah yang kecil ada, rumah yang besar, rumah yang moden. Rumah ni biasanya saya terus mesmerikan eh. Rumah yang superb ni, mantap lah. Rumah yang furnished ni dipenuhi dengan perabot. Rumah yang scary menakutkan. Konkrit batu, wooden kayu, large besar, nice cantik. Nice bungalow. Contoh kita wooden bungalow, large bungalow, nice bungalow, empty bungalow, ancient bungalow, usang lama. Private bungalow. Private ni yang privacy yang mana tempat dia, rumah dia satu saja contoh gitu. Ataupun ada guard ke macam tu lah. New baru, new bungalow, comfortable bungalow, clean bungalow, cozy bungalow. Cozy ni macam mewah, selesa, macam tu lah. Huge, besar, ugly, hodoh, old bungalow, lama, simple bungalow, beautiful bungalow, lovely bungalow, white bungalow, expensive bungalow. Macam tu adjektif yang awak boleh gunakan untuk bungalow. Boleh je, awak boleh tahu yang mana sesuai kalau jadi rumahnya school lah. Awak fikir sendiri lah kalau house, awak fikir sendiri. Lebih kurang lah boleh pakai adjektif-adjektif ni semua boleh guna. Okay, okay. Muka surat 61. Okay, how does it look or feel? Macam mana ianya kelihatan dan rasa? Okay, with the help of the pictures and notes below, dengan bantuan gambar dan nota yang dibagi, create complete sentences, buatkan satu ayat penuh. This will help, sentences ada S banyak kan, beberapa ayat penuh. This will help you generate ideas for your essay. Ini akan membantu awak untuk kembangkan idea untuk awak tulis essay awak di kemudian nanti. Okay, contoh bungalow dia bagi old, wooden, shabby, big. Room dia bagi large, clean, comfortable. Food, simple, delicious, lot, light. Okay, serangkan terus kan. Okay, bungalow, ini adjektif-adjektif yang sesuai digunakan. Bungalow yang usang ni, sekarang bungalow tu dia buat daripada kayu. Shabby ni, tak pasti. Nanti saya cek balik, shabby ni apa? Big tu besar. Okay, room, dalam tu ada bilik. Okay, betul, dalam rumah mesti ada bilik lah. Bilik tu besar, bilik tu cantik, bilik tu selesa. Okay, kat rumah tu ada disediakan makanan. Okay, makanan tu makanan yang simple saja, tapi sedap, delicious, sedap. Lot ada banyak-banyak makanan. Lampu dan pencahayaan kat rumah tu pula adalah banyaknya warna kuning, dim, malap, beautiful, cantik-cantik. Lampu ni banyak cantik-cantik. Yellow light, dim light, beautiful light. Okay, cardboard. Okay, cardboard ni barang-barang lah, barang-barang je lah. Old cardboard, wooden cardboard, kayu, antique cardboard, furniture pun boleh. Okay, compound ni adalah kawasan. Compound ni macam kawasan rumah yang tepi, ada taman ke apa macam tu lah, lebih kurang lah. Kawasan luar daripada rumah. Compound ni besar, untidy. Okay, tidy kemas, untidy tak kemas lah. Maksudnya mungkin masih bersepah kot, ada pokok ke, ada apa ke, daun-daun kering ke, macam tu. Beautiful, cantik. Okay, macam mana untidy boleh sama dengan beautiful ni? Okay, tak apa. Okay, apa aktiviti yang buat kat rumah tu? Aktiviti, interesting activity, fun activity, enjoyable activities lah. Contoh eh. Right, okay, buat sentences. Ni contoh ayat dia, siap-siap. Okay, ayat yang boleh kita gunakan kat sini. Okay, tengok sini. It is a wooden old bungalow. Kita pakai apa tadi? Old kan kat sini? Old bungalow. The bungalow is shabby. Shabby ni apa nanti saya cari kemudian. Atau kalau awak ada yang ni, awak cari sendiri. Saya lupa apa shabby. Tak tahu saya apa shabby ni. Yang seterusnya, it is big. Dah. Ni semua ayat simple. Simple sentences. Betul. Awak semua boleh buat. Saya yakin awak semua boleh buat. Dan insyaAllah benda ni boleh bagi awak makan lebih. Sebab awak gunakan sini apa? Adjektif. Awak gunakan sini? Adjektif. Awak gunakan sini? Adjektif. Awak describe benda tu. Describe benda tu, dia adjektif lah. Okay, room, the room is large and clean. Bilik itu besar dan cantik. Okay, settle. Okay, kemudian B, it is very comfortable to sleep in the room. Ianya sangat selesa untuk tidur di dalam bilik tersebut. Okay, dari segi food pula, the food looks simple but it is delicious. Makanan tu nampak simple tapi sangat sedap. There are a lot of food on the table. Terdapat banyak makanan di atas meja. Lampu pula, light, the room is lit with yellow lighting. Lampu di dalam bilik itu diterangi dengan lampu yang berwarna kuning. The light is dim but it's beautiful. Pencahayaannya malap tetapi sangat cantik. Macam restoran-restoran mahal kan? Kan dia malap kan? Starbucks lah, apalah, coffee, cafe bin lah. Cardboard ataupun furniture. There is an old wooden cardboard in the room. Okay, terdapat satu lama kayu, cardboard. Perabot kayu yang lama lah, senang kata, di dalam bilik. It is an antique and valuable item. Ini adalah satu yang antique dan berharga. Barangan yang berharga, barangan berharga dan barangan antique. Okay, compound. The compound is large but it is untidy. Dia kata kawasan luar rumah tu sangat besar. Akan tetapi ini tidak bersih. Mungkin itulah saya cakap tadi, ada daun-daun kering, susu sepa apa semua. The scenery at the compound is beautiful. Pemandangan di luar kawasan rumah tersebut adalah cantik. Aktiviti yang dibuat apa? Okay. There are a lot of interesting activity. Terdapat banyak aktiviti yang menarik yang dilakukan. The activities are fun and enjoyable. Aktiviti-aktiviti semua aktiviti-aktiviti tersebut adalah menarik dan enjoyable. Okay. The activities, kat sini ada maknanya activities-activities yang dibuat tu. Banyak aktiviti. Kita pakai A, kita pakai E sebab kat sini S kan. Fun, menarik dan enjoyable. Okay, itu saja untuk video kali ini. Kita sambung di video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.